Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Saya harap semua pelajar baik dalam keadaan baik-baik saja, sehat walafiat. Syukur alhamdulillah. Kembali lagi kita dalam sesi pembelajaran kita dalam channel Beda Coding Sains Komputer. Kali ini kita akan membincangkan berkenaan dengan cara membuat link untuk menghubungkan laman web dalam siri yang ke-9. Kepada penonton-penonton, pelajar-pelajar yang belum mengetahui asas laman web, sila tonton di siri 1, 2 hinggalah ke siri 9. Kita lihat pada contoh coding yang pertama. Kita jumpa seperti ini. Jadi seperti biasa kita akan blokkan dulu. HTML dibuka, ini pasangannya HTML ditutup. Body dibuka, ini pasangannya body ditutup. Jadi yang ditekankan di sini adalah ini, arahan yang merah ini. Oke, ini adalah cara buat link. Ini pada tulisan ini. Ini href. Href. Kalau saya sebut href, oke, sama dengan buka kutip, tutup kutip, dan ini adalah URL yang perlu kita masukkan untuk membolehkan apabila ditekan teks ini, maka dia akan merujuk kepada HTML yang akan dibuka di sini. Oke, apabila kau buka ini, maka kau tutup juga dia. Apakah output program ini? Kita lihat output dia ya. Otomatis cara buat link ini ada garis dan biasanya dia berwarna biru. Maksudnya apabila kita klik pada cara buat link ini, maka dia akan membawa satu efek untuk membuka URL file ini. Ya, paham ya pelajar? Ini arahan asas dia. href sama dengan buka kutip, tutup kutip. Ini adalah URL yang perlu kita masukkan dan ditutup di sini. Kita lihat contoh coding yang kedua. Oke, seperti ini. Ini saya lihat pada bodinya. Oke, kita ada H1 dibuka, H1 ditutup. Oke, ini pasangan dia. Oke, kita ada paragraf. Paragraf dibuka dan paragraf ditutup. Jadi perhatikan di sini. Href ini adalah link. Kita buka kutip, tutup kutip. Siapa yang dipanggil? Ini adalah URL. Siapa punya URL? Si Google. Ini adalah tulisan lawat laman google.com. Apabila dibuka, maka dia ditutup yang ini. Oke, apakah output bagi coding ini? Inilah output dia. HTML link ini daripada H1 dan lawat laman web inilah dia jadi biru seperti ini dan bergaris. Maksudnya ini adalah apabila kita tekan dia akan menghala ke laman web Google. Mari kita lihat contoh yang ketiga. Kita lihat contoh yang ketiga seperti biasa, HTML dibuka dan ditutup. Kita ada body dibuka, kita ada body ditutup. Kita ada H2 dibuka dan H2 ditutup. Ini makanya ini akan keluar dalam paparan link ke alamat email. Oke, lepas itu kita ada paragraf yang dibuka dan inilah yang terdekat dengan dia, inilah ditutupnya. Jadi kita bacalah. Untuk membuat link ke alamat email perlu menggunakan arahan mail to. Oke, lepas itu ini adalah paragraf yang dibuka dan ini adalah penutup dia yang sampai di sini. Sampai di sini apa yang terjadi? Ini adalah arahan untuk link. Buat link. Href sama dengan tengok nih dibuka dan ditutup. Jadi ini email kemana? bedacoding123@yahoo.com. Send email. Ini yang keluar nanti, send email. Maka kita apabila kita buka, kita akan tutup di sini. Jadi pelajar, apakah output yang dihasilkan daripada program ini? Oke, lihat sini. Link ke alamat email. Ini hasil daripada H2 dibuka, H2 ditutup. Dalamnya apa? Link ke alamat email. Oke, lepas itu untuk membuat link ke alamat email perlu menggunakan arahan mail to. Ini adalah arahan daripada paragraf yang ini. Ya, ini. Oke, seterusnya nampak nih. Send email. Ini adalah arahan daripada paragraf yang ini. Ada link di sini, maksudnya send email. Maksudnya apabila kita tekan send email ini, dia akan merujuk kepada email bedacoding123@yahoo.com. Inilah rupanya. Seterusnya kita lihat contoh coding yang keempat. Ini berbeza sedikit. Kita menggunakan button ya. Kita baca dulu coding ini. Seperti biasa, HTML dibuka, HTML ditutup. Body dibuka, body ditutup. Ada
H2 dibuka, H2 ditutup. Nah, kita buat macam ni. Jadi ini adalah tajuk cara buat link menggunakan butang. Oke, lepas itu kita nampak paragraf di sini. Dibuka dan ini ditutup. Klik butang untuk ke laman seterusnya. Ini teks-teks yang akan keluar. Nah, sampai di sini kita ada butang on click. On click. Jadi sama dengan, jadi apakah yang terdapat dalam kutip ini? Kita ada document location sama dengan default.asp. Ini adalah file ya. Ini adalah satu file yang akan dibuka apabila kita menekan butang tersebut. Sebab di sini butang on click. Oke. Tapi apakah label yang digunakan? HTML tutorial. Nah, apabila kau buka button nih, kau mesti tutup juga button nih. Nah, ini lain sedikit daripada link tadi. Jadi apakah output daripada coding ini? Oke, lihat output ini. Cara buat link menggunakan butang. Ini hasil daripada arahan H2 yang ini. Klik butang untuk ke laman seterusnya. Ini hasil daripada paragraf ini. Lepas itu kita nampak button HTML tutorial. Nah, HTML tutorial ini adalah hasil daripada button on click nih. Untuk lebih lanjut tentang button on click nih, lihat di siri-siri yang akan datang. Ini sebagai pengenalan sahaja. Baik pelajar, mari kita lihat contoh coding yang kelima. Di sini adalah bagaimana kita cara buat link bookmark. Oke, ini adalah contoh coding bookmark ya. Panjang kan? Sebenarnya mudah saja, yang penting paham. Oke, seperti biasa kita buat dulu blog. HTML dibuka, HTML ditutup. Body dibuka, maka kita cari bodinya yang ditutup. Lepas itu kita ada paragraf. Pasangannya siapa? Yang ini. Kita nampak di sini hyperlink ya. Link di sini sama dengan dia sudah simpan hashtag C2. Oke, lepas itu dibuka dan ditutup. Lepas itu ini lompat ke bab 2. Ini dibuka, ini kena ditutup. Nanti dulu. Saya baca dulu ini codingnya, baru kita tengok output dia. Oke, lepas itu kita turun ke bawah, kita jumpa paragraf yang dibuka dan ini adalah penutup dia. Kita jumpa link lagi, hashtag C4. C4 lompat ke bab 4. Ini dibuka dan kita mesti tutup di sini. Oke, sampai di sini kita jumpa lagi heading 2. Ini bab 1. Ini paragraf huraian bab ini. Seterusnya kita nampak H2. Di sini kita ada ID. ID sama dengan buka dan tutup C2. C2 untuk bab 2. C2 ini merujuk kepada hyperlink siapa? Ini kan? Nah, maksudnya ini ada link. Apabila kita tekan lompat ke bab 2, maka dia akan mencari hashtag C2. Oke, C2 itu siapa? Yang ini. Bab 2. Macam tu. Sekarang, apabila kita tekan link lompat ke bab 4, kita tekan nih, maka dia akan cari hashtag C4. Mana C4? Ini kan? Nah, maksudnya dia akan terus ke bab 4. Inilah tujuannya link ini. Ini dinamakan sebagai link bookmark. Jadi di sini perhatikan di sini ada ID. Yang lain-lain bab tidak ada. Kamu boleh tambahlah. Oke, untuk lain-lain bab ini. Dan setakat ini saya hanya ingin berkongsi bagaimana kita membuat bookmark. Maksudnya kalau kita tekan bab 4, maka dia terus lompat ke bab 4. Ini sangat penting ya dalam membuat buku, membuat artikel yang banyak bab. Jadi menyingkatkan pencarian seperti itu. Jadi apakah output daripada program ini? Jadi inilah output yang terhasil. Ini adalah kita nampak link. Warna biru begini ada garisan, ini adalah link yang kita buat tadi sebagai bookmark. Kalau saya tekan lompat ke bab 2, saya tekan nih, maka laman web itu akan ke bab 2. Dia akan buka huraian bab 2. Jadi di dalam siri yang ke-9 ini kita jumpa berbagai jenis bentuk-bentuk link yang digunakan di dalam laman web
supaya laman web kita itu lebih berinteraktif. Diharap semua pelajar boleh memahami contoh-contoh link ya. Itu saja untuk siri ini. Jangan lupa subscribe dan teruskan bersama channel Bedah Coding untuk memahami lebih lanjut di siri-siri seterusnya. Dan saya akhiri, Assalamualaikum, bye-bye.